Nah, ini tiga ke duri kawin. Makan pri. Sejarah ya, Bu, ini, Bu? Sejarah. Ah. Sejarah sekali nih. Alhamdulillah. Ini adalah tanah wakaf untuk pertumbuhan adat ulama. Semoga sukses lancar. Amin. Amin. Allahumma amin. Salah satu ya. Iya, sudah saya ujungi. Ada tanda enggak misalnya apa? Tuh minta Pak Haji Pak tali link dulu. Tali link. Gua dijaga polisi. Kata-kata terakhir itu. Yang masuk belum ada jalan ya. Batas tanah wakaf pertama. Yang pertama. Satu. Oke, yang pertama. Dia nampak dari jauh. Dari jalannya masuk sekali situ. Ulang lagi. Nah. Oke. Kemasannya. Di sini macam kulit yang mau pusing balik lori. Truk. Allah Ta'ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وارنا فتنا الى طريق الرحمن الرحيم بحرمه حبيبك رسولك الكريم وعفوا يا كريم وعفوا يا رحيم اللهم انك تعلم سرنا وعلى نياتنا مقبل معذرتنا وتعلم حاجتنا رب ابن لي عندك بيتا في الجنه ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين رب ابن لي عندك بيتا في الجنه ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين رب ابن لي عندك بيتا في الجنه ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي العذاب الاخره اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لقد حاجتنا وحاجتهم الفاتحه kalau bisa ya kalau jalannya diambil yuk kita lalu sini saja Bapak dari sini Ustaz kita lalu sana saya yang lalu sini oke datang Bunda iya Pak hai ambil kesepakatan semua. Setuju tak kalau kita namakan Pondok Tahfiz An-Nahdha Malaysia ke Selangor? Ah itu Malaysia. Malaysia lebih luas. Ini bukan kita mohon dulu pergi Jais ke apa lepas tu Jais mengesahkan ya baru kita boleh cakap ya betul tak? Ya, tapi kita cadangkan juga. Kita hanya purpose di luar. Kita purpose dulu. Sebab kita pertama kita macam An-Nahdha saya yakin boleh sebab belum ada. Belum ada. Kita sekarang ni yang ni. Anak tahu tu, kita yakin. Pondok, insyaAllah dah boleh. Itu daripada persyarat dia. Pondok, madrasah, sekolah, tu memang dah boleh. Cuma yang hujung tu mungkin tidak boleh. Yang hujung tu sama ada Selangor, Malaysia. Dia bukan sekejap. Okay. Sekarang ni kita nak buat keputusan dua perkara. Iaitu pelaksanaan untuk pembinaan kita. Jadi sebelum tu, saya nak buka. Pertamanya daripada...